kita boleh still boleh buat besar sebab kita dah buat puasa kemanasan. Assalamualaikum, saya Faisal. Alhamdulillah, kami ini bekerja dengan sangat baik. Saya memang datang dari hutang dari saya dapat contohnya lebih. Hanya ada hutang tarik, ada hutang lucu, macam-macam hutang ada. So, terima kasih banyak kepada pelajar. Semoga kita punya hubungan kita tak setakat ini. Alhamdulillah, Alhamdulillah, kepada kaji tadi pagi dapat banyak ilmu mengenai tahun yang utama adalah saya nak belajar mengenai ilmu tentang berkami di dalam dengan mengenai tentang Islam dan juga tadi tekan untuk menghidupkan sunnah yang mungkin orang bisa faham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya daripada Syekh dari sini. Alhamdulillah, khusus ini saya rasa khusus ini sangat efektif daripada belajar tentang saya boleh zero knowledge dan serta apa-apa. Assalamualaikum, selamat pagi yang baru masuk. Aisyah Ahmad, Siti Aisyah, Hafizah Ahmad Fau, Cik Mat Rahim, selamat pagi. Ani Mikaela, selamat pagi. Rumah tepi sawah, selamat pagi. Yusmida, Natasha, selamat pagi. Saya Karim, selamat pagi. Dan saya amat bersyukur dan berbangga atas proses pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ini masih kepada rumah dan tentang pasku ini saya sudah banyak pernah dalam rawatan. Jadi apabila saya dengar khusus belajar pertama khusus pasku, saya pun sudah selepas khusus hari ini oleh Ustaz Napolis. Jadi saya banyak dapat In your go. Selamat pagi, ada muka saya pula depan-depan. Selamat pagi korang. Saya bekerja di hari Sabtu dan Ahad. Puan Hafizah, selamat pagi Mama Ida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sedang tunggu peserta khusus bekam asas dan advance sampai hari ini. Kita ada 3 orang peserta Chinese dan seorang Malay. Hari ini tak ramai lah, 4 orang sebab last week baru kita buat kucing putih. Selamat pagi. Miau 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 miau. Lagi Mak Sadam, selamat pagi. Kak Ana, selamat pagi. Lagi siapa ni? Arpa Pardi, selamat pagi. Saya tengah tunggu peserta sampai. Kosong dah. Bilik training masih kosong. Tak ada sesiapa. Hari ini adalah khusus bekam asas dan advance kecil. Selamat pagi. Alah, siapa lagi masuk ni? Korang keluar masuk. Mungkin ada yang nak pergi breakfast rasanya. Haura, selamat pagi. Morning. Saya hari ni nak wish morning je. Morning. Nino. Azima, selamat pagi. Dora Syida, selamat pagi. Saya sedang menunggu peserta masuk. Sementara itu, ni adalah kami di Raja Bekam Training Center. Di mana kalau tengok view tu macam ni. Okey. Apa ni? Mai Kacang. Comel je nama awak, Mai Kacang. Selamat pagi. Okey. Anjali Munandi, selamat pagi. Okey. Saya sedang tunggu peserta masuk, tak masuk lagi. Zainab, selamat pagi. Kita dah sedia katil lah. Okey, untuk praktikal. So hari ni dia kursus bekam lagi sekali. Ina Syarina Saad, selamat pagi. Okay, kita dah standby dah barang-barang nak. Okay, ini sebenarnya adalah barang-barang untuk sesi praktikal bekam api. Okay, Syawal, selamat pagi. Ju, selamat pagi. Selamat pagi. Saya akan sebut selamat pagi 400 kali.
Duduk sini lah korang. Jaja Aziz, selamat pagi. Lily Ismail, selamat pagi. Siapa lagi ni? Selamat pagi. Kau dah kenapa ni? Cucuk benda lah tu. Nak jadi si Zikri. Rosita, selamat pagi. Cik Nur, selamat pagi. Draw and gas follow lightning QA good battery. Good text. Apa tu? Tu pakai tisu. Tu sampai besok tu. Selamat pagi, morning. Ha, lekap? Tak melekap? Dia kena ada api juga baru dia melekap kemas. Saya tak boleh nampak. Ya Allah, saya tak boleh nampak siapa yang ni. Saya tak boleh nampak saat pagi. Saya tak nampak nama lah pula. Ya Allah. Lain yang saya tekan lain pula dia pergi. Maragatem Khalid Stream Smart Collection. Selamat pagi. Saya dekat mana sekarang ni? Saya ada dekat Akademi Raja Bekam Kelang, Selangor. Okey, untuk khusus bekal asas dan advance 2 hari. Saya masih tunggu peserta. Saya tak tahulah, saya salah bagi information apa. Peserta tak datang lagi. Kosong suasana, tapi barang kita dah standby dekat sana. Ni sekarang saya duduk meja pendaftaran. Saya tak tahu kat mana dia orang. Saya saja je live pagi ni sementara menunggu peserta datang. Korang dah sarapan ke hari ni? Kerja ke? Cuti ke? Jalan-jalan bersama keluarga ke? Saya akan kerja sampai hari Ahad lah. Sebab khusus ni 2 hari. So saya akan kerja sampai hari Ahad. Sekarang ni saya tengah fikir nak sarapan apa. Korang, kawan-kawan sarapan apa? Oh, saya nampak
Wan Amir. Saya nampak Wan Amir masuk. Masuk sekejap je. Wan Amir ni kawan saya ni. Dia masuk sekejap je. Baguslah ni sebab collection ni setia. Setia menunggu di sini. Kau tengok muka saya je jemu tengok view sikit. Dekat sini kita ada buat kursus bekam. Okay, kita ada buat kursus bekam, kita ada buat kursus acupuncture, kita ada buat kursus buat adjustment. Banyak je ni kursus kita buat. So, Cik apa ni, Fazli tu, selamat pagi. Selama 2 hari ini perkongsian yang disampaikan oleh Cikgu sangat mohon maaf daripada awal sampai akhir. Semua yang saya dengar, semua yang saya baru dari yang tak kenal lagi. Saya harap semua yang saya dengar hari ini saya dapat sampaikan kepada keluarga. Kasihku di jalanan yang setting activity lah Zara, selamat pagi. Hai, mana semua student kita ni tak sampai lagi. Kenapa? Tinggi bacaan? Tak ada. Normal. Uish. 1, 2, 3. Oh. Kerja. Selamat pagi Maya Sari. Selamat pagi. Good morning. Cik Saiful Nizam, good morning. Selamat pagi. Makan sarapan apa? Sekejap lagi. Kau? Tak tahu lagi. Saya tak boleh tutup. Oh, boleh. Semua kalau tulang pipi dia macam ni. Kan ada tulang kita bawah ni kan? Macam ni lah. Sam. Kalau yang bawah ni dagu ni ke atas. Lepas tu atas tepi ke atas. Tak boleh ke bawah lah sebab kita nak tegangkan kulit muka. Jalan-jalan cari makan. Ada lagi ke papan basah? Tapi kau kena pakai minyak. Lepas tu kau tak boleh kuat-kuat. Dengan nombor IC. Payment saya dah receive ke? Boleh. Ya, betul. Saya dah cek. Dari mana Pak? Dari Kuching Sarawak. Oh, jauhnya dari Kuching Sarawak. Datang tak Tapi dah pindah Kajang ikut suami. Oh, Kuching Sarawak. Okey, alright.
Azlan Husin. Selamat pagi. Okey. Mana yang masuk ni? Mana yang masuk? Saya tak ramai masuk lah. Saya nak ajar hari ni guna papan gua sha. Nak cara guna. Ni khas bagi orang yang nak tegangkan kulit muka, yang nak hilangkan angin dalam badan. Lagi apa? Banyak lagi. Apa? Dia macam ni. Papan guasa ni dia sangat bagus sebenarnya untuk tujuan kesihatan. Kalau kita tak pandai mengurut, kita tak pandai mengurut, kita boleh guna papan guasa untuk meredakan angin yang ada dekat dalam badan kita, saraf kita. Selain daripada tu, bagus juga sebenarnya papan guasa ni untuk kita nak urut pesakit stroke. Rajin kau ya. Yelah nak kahwin ni kan, kenalah nampak flawless. Cik Samsudin Muhammad Sai, selamat pagi. Saya nak, sementara saya nak tunggu peserta masuk tu. Masuk seorang, baru seorang. Okey, dari Kuching Sarawak jauhnya sampai Selangor datang. Okey. Ke memang video tu tak ada ni? Kau kena tu lah, wish kelas kau cah. Nanti tu lepas tu jadi praktikal berpasangan pula. Oh, tak payah juga Aku panggil Nisa jadi model. Aku malas lah nak berpegang. Tapi malam ni datang rumah aku buat acupuncture, urut. Tak boleh lama sebab kadang itu dia patah, belum urut lagi kan. Aku nak check satu-satu dia punya ni bahagian kaki dia. Aku takut lagi dia terplank on, ada saraf yang tersepit ke. Kena lama kalau nak buat, kalau dah sebab dia jalan sakit tau. Kalau kita buat sekejap je kan memang tak ada efek. So macam aunty tu hari tu pun lama juga. Itulah. Lambat lah. Cikgu pun lambat. Hello korang, selamat pagi. Alah, saya pakai filter macam ni baru ramai masuk. Saja korang ni. Muhammad Syamil, selamat pagi. Jun, selamat pagi. Saya takkan tukar saya punya filter ni, no. Takkan. I never.
Korang dah sarapan ke belum? Cantik tak mata IELTS? Wow, mesranya. Korang ni saya buat yang macam ni baru korang suka. Tengoklah, saya tengah tunggu peserta masuk, tak masuk lagi. Saya sedang menunggu peserta masuk sehingga saya mengalami kemurungan. Comel juga macam ni rupanya. Tengok korang, saya filter macam ni baru korang suka. Macam cantik je mata saya, macam cantik. Pagi-pagi minta kena kecam no. Keizan kejap tengoklah mata saya yang sebesar alam ni. Tak, saya rasa ni yang paling comel. Saya paling suka filter ni, mak suka. Cuba teka apa yang saya pegang. Kalau ada adik yang viral tu, dia suka buat akak manis di senyuman akak. Malah ada manis. Macam ni manis ke? Cuma tahu? Semalam dia dah half day kan? Hari ni Ijat cuti. Abang Amirul, saya suka mata saya. Maknanya saya lagi comel daripada cik, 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 cik. Korang tahu ke cik, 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 cik? Sebab saya selalu kalau cakap serius, orang tak peduli saya. Saya sedang menunggu. Kejap jalan sekejap lah. Saya curi tanduk kap. Orang lebih suka saya macam ni. Macam comel je. Cikgu dah sampai lah. Cikgu dah sampai dah. Tapi peserta masih tidak sampai, baru satu orang. Di manakah kesik? Awak dah tahu tak awak? Kap tanduk ni berbau. Ui, bau dia tak boleh nak describe. Ni lah rupa kap tanduk. Ni adalah kap buluh. Duduk sini diam-diam. Duduk diam-diam. Saya selalu buat live serius, tapi hari ni saya dah tak nak serius dah. Sebab tak ramai saya punya viewer. Diorang kata saya tak cantik. So hari ni saya buat yang paling cantik sekali. Tes.
tak ada seorang berespon. Yang tadi ada seorang minta location tapi tu pun wife dia. Padahal aku dah bagi dalam grup. Yang seorang tu alumni Ikhwan Citung, lagi seorang tak pasti. Yang PJJ tu itulah PJJ Marvin tu. Marvin ke siapa? Aku tak tahu cakap apa-apa, bagi je start terus. Macam mana? Sebab yang sebelum ni dah tenaga ini tiga-tiga dah pernah join ni. Kan? Kan mana tiga-tiga? Satu tu alumni, satu tu PJJ, satu lagi tak pasti. Dua orang sampai lambat. Suruh. Sekejap. Pergi depan bagi tahu. Kau nak, aku pakai filter paling comel pun tak ada orang timbul. Kau nak tengok filter apa aku pakai? Cepatlah. Betul lah comel. Tengok ni filter aku pakai.
Nisa dah sampai. Hah? Nisa lah, Nisa dah sampai. Jadi kunci kan? Hashim Samaki. Apa benda ni? Pagi. Jumpa lagi. Oh, makin handsome lah. Oh, biasa tu. Double check Nama IC macam biasa. Okey, sign kat sini. Ya betul. Okey. Alright. Empat orang je? 4 orang tak payah ramai-ramai. Oh, ingatkan ada 7. Barulah boleh fokus sebab last week pun ada. Oh, ya ke? Okey. Saya fill in lah. Boleh. Dari mana, Miss? Pak Tuki, suami saya Cacu. Ni your husband Okay. Alright.